warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Ucap kepada kawan-kawan yang tengah driving, yang balik kerja kan, yang on the way nak balik rumah, ataupun yang macam saya nak pergi ambil anak sekejap. Hai, assalamualaikum. Mudi Ams ambil anak jap dekat madrasah. Assalamualaikum dia ucapkan. Sambil-sambil tu kita ada benda nak sharing lah. Kawan-kawan akan cukup happy sebab harga Bitcoin dah naik kepada RM23,000. So bagi kawan-kawan yang subscribe Remy Tanu kan, yang nak jual hasil Remy Tanu, mereka akan hantar email. Mereka akan hantar email kat kita. So pagi tadi sempat cecah kejap, tapi sekarang turun balik harga Bitcoin pada RM22,800. Naik RM23,000 kejap, lepas tu dia turun steady. So bagi kawan-kawan yang hari tu saya pesan masa RM13,300, kalau jual hari ni dah untung RM10,000 bos. Beli RM13,000. Hai, assalamualaikum Malik Azali. Beli RM13,000, jual masa RM23,000, dah untung RM10,000. Berapa lama? Itu harga paling drop itu bulan 2 rasanya. Maksimum tengok dekat dalam IC punya chart tu lah. Siapa yang dah, siapa yang jual lah, yang jual masa harga RM22,000. Sekarang untuk Bitcoin, okay, nanti kita akan bagi jawapan untuk Pro Lantodak. Sekarang kalau nak mining Bitcoin guna ZEC11 dekat NiceHash, you akan dapat Bitcoin. So guna ZEC11 mining dekat NiceHash akan dapat Bitcoin sekitar jumlah dia lebih kurang eh. Nak lagi tepat kita sendiri kira dekat dalam NiceHash calculator. Lebih kurang berapa? RM2,500 boleh dapat income sebulan menggunakan ZEC11. Hai, assalamualaikum Zafri Azman. Bagi kawan-kawan yang mining, manfaatkan. Satu, manfaatkan pool. Pasal pool ada banyak. Pool ada banyak. Dan ada pool, ada pool yang kita gali, kita akan dapat coin dia. Gali Zcash dapat Zcash, gali apa ni, ZCL dapat ZCL. Ada pool kita gali ZCL, dia akan bayar kita Bitcoin. Auto convert, tak payah sakit kepala nak tengok rate apa ni, exchanger semua, terus dapat Bitcoin. So pool tu ialah NiceHash. Nanti kita tunggu mesin ZEC11 Bro Amirul daripada Brunei, kita akan setkan dekat NiceHash insyaAllah. Set mining dekat NiceHash. Kedua atas beliau lah, nak pilih coin mana kan. Kod-kod NiceHash down ke. So mesin akan terus gali, dia tak berhenti, dia jalan 24 jam buat duit dekat pool-pool lain. Ini sebagai backup. Ini sebagai backup. So boleh pilih pool backup. Letak pool 1, pool 2 kita letak lah NiceHash kan. NiceHash Hong Kong, NiceHash China. Yang paling dekat lah dengan kita, Malaysia. Lepas tu kita ambil backup, ambil lah coin-coin lain. Komodo ke, ZCL ke, ZenCash ke. Mana-mana coin yang boleh kita pulun untuk backup ketika pull down. Okay,
Itulah jawapan saya kepada bro Lantoda. Pakai mesin Z11. Pakai mesin Z11. Jangan pakai mesin-mesin lama. Mesin lama current banyak, hasil sikit. So pakai mesin yang terbaru. Kalau yang kedua, mesin terbaru yang boleh tahan juga lah profit dia. Apa ni, N Miner T17 Pro. T17 Pro boleh lah generate sekitar sebulan RM1,800. Dia punya current dia guna 1500 watt. So 1500 watt lebih kurang dalam 500 lebih lah current kita kena bayar dekat TNB. Tu second best. Tu mesin second best untuk pulun Bitcoin direct. Lepas tu hasil Bitcoin tu nak buat apa? Hasil Bitcoin tu kita boleh simpan dekat wallet yang menjana keuntungan. Okay, wallet ni saya nak sharing hari ni berkenaan dengan wallet sebenarnya, bukan mesin. Okay. Wallet dia terbahagi kepada tiga. Wallet terbahagi kepada tiga. Satu, single coin wallet. Single coin wallet ni, satu wallet tu satu coin je dia boleh simpan. Kalau wallet Bitcoin, Bitcoin lah. Wallet Ethereum, Ethereum lah. Yang kedua, yang kedua, okay, nanti saya akan PM dekat Bro Lantoda untuk harga Z11. Yang kedua ialah multi-coin wallet. Contoh multi-coin wallet ialah free wallet, apa ni, Coinomi, Jax, Coinomi, Jax, apa lagi satu, free wallet. Boleh tengok free wallet, kita register pakai Facebook je. Hai, assalamualaikum friends letter. Okey. Dan yang ketiga, yang ketiga ialah smart wallet. Yang mana kita simpan duit dalam tu. Tak kira lah kita simpan Bitcoin ke, Ethereum ke, Ripple ke, apa ni, Litecoin ke, Dash ke. Kita simpan dalam tu, dia akan jana keuntungan dan bagi kita untung dengan mata wang depa. Contohnya kita simpan dekat Plus Token. Simpan Plus Token, $500 kita simpan, kita akan dapat 8-15% sebulan. Simpan aja. Nak bawa keluar duit bila-bila pun boleh. Yang kedua, yang kedua, kita juga boleh simpan dekat ICB Wallet. Simpan dekat ICB Wallet, dia akan bagi kita 10%. Dia akan bagi kita 10% monthly. 70% daripada 10% tu ialah coin yang kita simpan. Contoh kita simpan Ripple, dapat Ripple 7%. Lagi 3% tu dia akan bagi kita ICB punya coin. 10% monthly punya cerita kan. So ada lagi satu SCF token. SCF token ni start $100 kita dah boleh simpan, dah boleh start simpan lah. Dan dia akan bagi $100, dia akan bagi kita 8%. Dia ada tangga dia. So kalau nak banyak lagi, kita deposit, bukan deposit lah, bahasa betul simpan. Kita simpan $500, kita akan dapat, kita akan dapat akan dapat 15% daripada hasil simpanan kita. So lagi banyak kita simpan, lagi banyak persen dia akan bagi kepada kita. So ni tak payah buat kerja lain, simpan aja bos. Dia akan pakai sistem crypto arbitrage trading dan bagi kita profit. Ni betul-betul projek goyang kaki dapat duit ni. Recently baru sebulan lebih lah saya simpan kat situ, dekat SCF token kan. Adalah dapat dalam $130. Siapa nak bagi? $130 bosku. $130. Tunggu anak sementara.
kita relax dulu. Sagi nak bawa depa pergi marketing, lepas tu kita pergi McDonald's. Hmm. Bawa depa jalan-jalan. Hai, assalamualaikum Helmi Jamil. So, tiga wallet ni, dia ada banyak actually. Rindu Hayalan. Assalamualaikum. Ada banyak actually ni wallet-wallet yang boleh jana income. So yang saya dah test, yang ada result currently 3. Plus token, SCF token dan juga ICB wallet. Ini tiga-tiga kita dah test dan ada result. Hai, assalamualaikum Shah Empire. So bagi kawan-kawan yang nak, yang dah mining, yang pakai mesin, yang pakai Zappos, yang pakai GPU, yang pakai CPU kan, yang dah ada hasil lah, nak re-beranakkan lagi hasil you all, boleh simpan dekat smart wallet. Boleh simpan dekat smart wallet. Nanti saya akan share link dalam posting ni tentang wallet-wallet yang akan memberi profit kepada anda dengan hanya menyimpan. Bukan invest lah. Simpan. Perkataan kena betul. Jangan kata ini nak kena depo. Ini bukan depo bang. Ini simpan. Ada cerita dia lain. Kalau yang saya cerita depo tu cerita lain. So ini khas untuk smart wallet. Sebab apa? Sebab kawan-kawan yang mining, depo ada aset. Satu, depo guna aset depo untuk jana duit. Satu. Dan macam mana aset depo jana duit. Dan wallet ni beranakkan lagi duit dia. Aset ni jana duit. Dan simpan dalam wallet. Wallet ni pula bagi lagi duit. So dua kali dapat duit. Dapat duit daripada mesin, dapat duit daripada Zappos, dapat duit daripada GPU dan dapat duit daripada wallet. So saya akan share link dalam posting ni untuk Plus Token, ICB wallet dan juga SCF token. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy mining.